Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersua kembali dalam 2030 bersama-sama saya, Dr. Jeniri Amir. Isu berkaitan dengan industri makanan merupakan isu yang besar kerana industri makanan merupakan industri yang membabitkan berbilion-bilion ringgit. Bukan saja menyentuh aspek pengeluaran tetapi juga bagaimana makanan itu disediakan. Jadi soal jaminan kualiti soal kawalan kualiti amat penting bagi mengelak sesuatu makanan dihidangkan itu tercemar. Bukan asing, termasuk di negara kita, kita mendengar ada kes keracunan makanan. Dan ini bawa risiko yang boleh membawa maut. Jadi, isu ini penting diperkatakan dan untuk itu, tamu kali ini saya jemput untuk minggu ini ialah seorang pakar dalam bidang keselamatan makanan. Terima kasih Dr. Election Nilian. Sama-sama, Dato' Jinri. Ya. ya. Ini pertama kali saya menjemput seorang daripada kaum Sebob Semob. Semob, ya. ya. Dari sebok. kawasan... Tinja Baram. Tinja, Tinja Baram. Baram. Sarawak. Ya. Jadi, ceritakan sedikit sebelum kita kita pergi ke persoalan. Betul. Secara ringkas, Secara ringkas. kaum doktor ini. Dari cerita ya. sedikit secara ringkas. Um, saya sangat bangga juga uh, hmm. kerana di mana pun saya pergi, doktor, Saya sangat hmm. bangga uh, memberitahu bahawa saya adalah salah seorang Sebob ya bangsa sebab suku etnik yang minoriti di Sarawak ini dan agak berapa berapa ribu um, dalam populasi kami dalam 10000 ke bawah dan yeah. ada empat buah rumah panjang yang ada di Sarawak ya walaupun orang Sarawak uh, sendiri banyak juga orang Sarawak tak, tidak tak tahu. Dengar. ya tak sudah nah. dengar sebab sebenarnya namun uh, uh, menjadi satu kehormatan saya apabila mewakili uh, kaum ini lah apabila pergi menjadi, sarang, uh, menjadi ada makanan sarang. khas tak atau makanan popular dalam kalangan orang, orang sebab orang sebab uh, kami suka uh, makan kita katakan awak Awak itu adalah sejenis uh, uh, tepung kanji yeah. ya uh, tepung kanji yang dicampurkan dengan daging ya itu mm. dibuat yang selalunya uh, ini akan dimakan seperti bubur ya yeah. ah uh, seperti bubur dalam kalangan orang sebab dan memang ini makanan ruji sebab satu ketika dulu yeah, yeah. Uh, ya ya uh, awak kita katakan nama makanan ini seorang so, daripada tinja Ya. Dan terbabit dalam bidang ini sesuatu yang agak menarik. Apa tambah ya. lagi dalam konteks Sarawak tidak banyak atau ramai orang ya. yang terbabit dalam sebagai pakar dalam bidang hmm. industri makanan. Bagaimana boleh boleh kongsikan cerita sedikit bagaimana Dr. Hmm. Uh, berkecimpung dalam bidang ini? Ya, um, ini kerana uh, bidang pengajian saya sendiri juga uh, adalah uh, keselamatan makanan dan mm. memang menjerumus kepada makananlah. Nah, apabila saya uh, diterima dan mendapat tawaran bekerja di Universiti Malaysia Sarawak, um, mm. memang ada juga yang lain ada kepakaran di dalam mm. makanan tapi tidak tidaklah spesifik uh, kepada kes, uh, kepada keselamatan makanan industri, kepada yang lebih berkaitan dengan industri. Yeah. Di mana yeah. saya melihat uh, kepada ini doktor kepada peluang. Yeah. Ya, peluang dan keperluan yang ada di industri makanan di Sarawak. Apatah lagi uh, kebanyakan kepakaran-kepakaran selama ini banyak di kita katakan dari semenanjung Malaysia dan apabila dari semenanjung Malaysia ke sini itu memerlukan uh, uh, belanja ya kita perlu membayar uh, lebihlah kepada mereka dan uh, mungkin juga kerana kesedaran kita orang di sini uh, katakan oh mungkin di Sarawak uh, belum lagi sampai ke arah itu contohnya jadi uh, seperti keperluan dia tidak dapat lah. namun uh, apabila saya datang uh, menjadi seorang pensyarah di sana uh, apabila saya terlibat ya terlibat secara tidak langsung dengan usahawan kita sebenarnya doktor uh, baik daripada SME sampailah ke big scale ke kilang baru mereka sedar oh di di Sarawak ni ada juga orang yang pakar sebenarnya di jadi, dalam uh, keselarasan Kanan. Jadi sesuatu yang banggakan kerana daripada kaum betul-betul minoriti 10,000 saja. Ya, 10,000. Jadi apa yang yang dikaji oleh ini? Stakede? Setakat ini, uh, ini uh, saya membuat uh, spesifik kepada uh, hmm. kepada makanan Sarawak sendiri. Saya pernah buat uh, kajian di dalam uh, garam bario dan pada masa ini uh, uh, saya membuat penyelidikan di dalam kopi. Rawa Arabica kopi adalah salah satu uh, kopi yang selama ini orang-orang orang, orang, orang uh, tidak tahu juga. Tapi uh, saya bekerjasama dengan kopi industri untuk menaikkan kopi ini kualiti kopi ini sehingga lah satu hari nanti kopi ini boleh dikatakan uh, sama taraf dengan uh, Arabica. Uh, industri kopi berjaya menjadikan uh, kopi Arabica ini sama dan tidak mustahil kalau pilih mereka ini akan menjadi salah satu produk juga doktor uh, seperti lada hitam serawak. Hmm. Jadi itu yang saya sedikit sebanyak lakukan sekarang selain daripada uh, keselamatan makanan sendirilah di uh, premis makanan all those thing. Jadi um, Memang di dalam ini Mas uh, saya terlibat dalam penyelidikan sebab ia adalah salah satu requirement kami sebagai seorang pensyarah yeah. di mana perlu terlibat dalam penyelidikan dan uh, namun di ada side itu adalah uh, lebih kepada uh, yang saya katakan membantu komuniti dalam yang kita namakan sebagai program jaminan keselamatan makananlah dan ini adalah sangat related dan sangat uh, praktikal yang diperlukan oleh industri makanan kita. Mengapa uh, kita perlukan pakar dalam bidang uh, bidang keselamatan makanan? Ya, ia ya sangat penting kenapa uh, kerana selama ini industri hanya tahu -me menghasilkan. Ya, mereka hanya mampu menghasilkan oh menghasilkan produk ini berjaya hasilkan dan ya. uh, uh, maka dipasarkan. Astakat uh, ya. itu saja. Jadi uh, keuntungan mereka boleh dapat. Namun apabila terjadi hmm. perkara ini kita terpaut, apabila terjadi ya. keracunan makanan. Hmm. Ya, keracunan makanan bukan hanya disebabkan oleh kuman semata-mata. Hmm. Ya, jadi selalu orang katakan oh kalau sakit perut, uh, sakit perut mesti disebabkan kuman. Apa punca-punca <laughs> lain menyebabkan ya. keracunan makanan itu berlaku? laku? Uh, keracunan makanan ada empat faktor Yang kita selalu tekankan adalah faktor pertama of course dia faktor kuman. Kuman itulah benda-benda hidup yang bergerak yang apabila sampai ke makanan dia jadi basi. Yang kedua adalah bahan kimia. Ha, orang orang tidak berapa aware yeah. dengan bahan kimia ini. Bahan kimia tidak semestinya racun. Yeah. Bahan kimia juga ada datang daripada uh, makanan itu sendiri. Contohnya uh, contohnya kalau uh, jagung biji-bijirin tu kalau dia dah lama dan dia berkulat kan. Ha, kalau dia berkulat akulat uh, itu pernah di dibuat penyelidikan boleh mengeluarkan toksin yang boleh menyebabkan kanser. Yeah. Yeah. Jadi banyak orang tidak tahu. Kadang-kadang uh, residu daripada makanan contohnya hmm. uh, contohnya antibiotik daripada yang tidak dibenarkan daripada ternakan hmm. itu boleh menyebabkan keracunan makanan jadi ini adalah faktor-faktor yang mungkin orang, -orang tidak berapa aware dan selain itu adalah faktor uh, fizikal kita katakan saya, saya sendiri ada pengalaman juga telah melihat uh, makanan kita kan tiba-tiba ada nampak benda kan ya, <laughs> benda, nampak benda asing itu. ya nampaknya rambut kah ya. nampak uh, lipas kah uh, ini ya. contoh pencemaran juga ya. jadi uh, di dalam keselamatan makanan ini kita katakan pencemaran ini doktor apa-apa hmm. benda asing di dalam makanan itu tercemar Ah, maka ia tidak boleh dimakan, Ada tidak boleh diproses. Ah, jadi, itu adalah uh, kenapa pentingnya uh, isu keselamatan makanan uh, yang harus ditekankan. Kerana kita tidak mahu memberi impak kepada makanan itu sendiri, tapi juga yang kita tidak mahu terjadi adalah memberi impak kepada bisnes, kepada usahawan itu sendiri. Ah, jadi, ini yang... Uh, uh, Apabila orang tahu kan ini yang saya selalu concern kan yang saya selalu konsikan bersama dengan kita punya usahawan. Sebagaimana so, kita mempromosikan kita punya produk makanan tu, wah kita promosikan dia masak, kita promosikan di Facebook, wah orang dah tahu. Tapi apabila makanan kita orang nak kerasunan makanan, lagi lagi orang meninggal. Ah ha, itu kan sebegitu juga uh, orang akan viralkan uh, produk kita itu. Jadi ini adalah sesuatu yang agak kritikal jika industri makanan tidak mampu untuk menangani isu-isu yang sebegini jika berlaku begini satu hari nanti kepada mereka ya. Jadi maksudnya amat penting bagi penyedia makanan sebenarnya dari, dari proses awal sampai ke akhir kita menghidang itu amat penting ya. Ya uh, proses daripada mula yang kita katakan ya. doktor uh, daripada uh, daripada penerimaan bahan mentah lepas pencucian kebersihan dan keselamatan tu dilakukan. Kebersihan adalah kita kata dia melibatkan premis itu sendiri. Baik Dr. Election, ha. kita perkatakan isu ini lebih lanjut hmm. selepas rehat kerana isu kawalan makanan dan jaminan kualiti makanan ini yang penting. Kita rehat seketika dan jumpa lagi selepas ini. Baik Dr. Election, sebelum kita berhenti rehat tadi, hmm. Dr ada menyentuh sedikit ya. ada dua faktor ya soal ah patut pilih menjawabkan pencemaran pencemaran dah ya. hmm. uh, keracunan juga ya jadi boleh huraikan faktor-faktor lain menjadi punca. Punca. Jadi eh uh, sebenarnya yang kita tahu juga yang seterusnya adalah fizikal lah yang seperti kita katakan tadi benda yang boleh nampak. Mm. Ya, uh, selalu menjadi isu ya. Uh, saya sendiri pun ada pengalaman juga rata mm. di mana apabila saya tengah makan contohnya yang selalu menjadi isu mm. adalah cangkok manis kan. Bila kita makan cangkok manis dah masuk dalam mulut, tarik rupa-rupa ada rambut. Okay. Jadi uh, ini adalah sesuatu yang kita rasakan apabila uh, ada bahan daripada manusia ya barang mm. uh, contohnya rambut ke pelo badan manusia ini dia memiliki kuman tersendiri. Jadi mm. ya, ada kuman baik rambut kuman lain, kulit kuman lain. Jadi ini boleh menyebabkan uh, pencemaran di sana. Selain daripada isu kecederaan juga doktor. Jadi okay. kita tidak mau uh, contohnya um, saya pernah apabila saya ber, uh, mengadakan satu sesi bersama usahawan kita, mereka mengatakan pernah tanam paku. Oh, saya sangat terkejut. Bila boleh ada paku, ada paku dalam di, di dalam makanan? Uh, jadi satu dahsyat. Satu yang dahsyat sekali itu saya katakan, "Oh, ini adalah satu yang serius kerana ini bahan fizikal." Mm. Jadi uh, jadi benda-benda ini yang boleh memberi efek kepada uh, makanan atau produk mm. makanan itu sendiri. Yang keempat adalah di Malaysia mm. mungkin tidak menjadi isu tapi kita uh, jadikan isu jadi uh, isu perbezaan jadi perbezaan di ekspor keluar iaitu yeah. allergen. Ya, yeah. allergen mungkin uh, orang selalu katakan oh kita di Sarawak kurang ya yeah. kita. Ini, ini allergen ni apa? Allergen adalah uh, uh, yang kita boleh namakan hypersensitivity ataupun mm. orang boleh uh, uh, ada kesan sampingan yang lain. Mm. Contohnya ada orang allergic terhadap kacang, mm. yeah, ada orang allergic okay. terhadap seafood ya ada orang licik tak ada haya mungkin hmm. jadi uh, apa yang menjadi isu di sini uh, doktor di mana kita boleh katakan industri makanan um, salah satu adalah mereka penggunaan inkubator ya yeah. inkubator itu di mana uh, se, uh, ada beberapa agensi pembimbing mereka ada inkubator hmm. dan usahawan-usahawan mereka akan pakai inkubator ini jadi pada hari pertama uh, mereka pakai uh, untuk proses kuih hari yang kedua mereka pakai untuk proses kacang hmm. tapi kita tahu bahawa kacang adalah salah satu allergen hmm. ya uh, apabila mereka uh, menghasilkan produk packaging kan dan mereka tidak mengistiharkan bahawa dia ada traces kacang di kuih mereka sebab penggunaan mesin yang sama. Ya, Jadi ya. kita tak nampak ada traces sisa kacang terus di sana. Jadi isu pelabelan yang main peranan penting juga di dalam keselamatan makanan di mana uh, kita pun ada standard pelabelan yang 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 ya, tersendiri ya, ya. yang perlu diikuti oleh mereka. Jadi lebih uh, lah yang standard dia ya. perlu disebutkan semua risi peratusan dan sebagainya ya. Ya, dia ada uh, kita ada uh, lima 5 ya. asas pelabelan. Uh, apa apa cuba teruskan. Lima asas pelabelan adalah di mana hmm. setiap produk itu dia memiliki nama. Hmm. Nama uh, yang sebenar ya jika itu jus oren maka katakan jus oren ya. jadi kadang-kadang kadang-kadang pengguna uh, usahawan kita confuse ya, dengan uh, uh, brain ya, kadang-kadang minum mereka telah katakan uh, jus Jus kayangan contoh, padahal yeah. itu adalah jus oranye. Yeah. Jadi mereka harus katakan itu jus ha, Jadi yeah. banyak isu-isu di sini apabila mereka tidak menyatakan, uh, declare nama yeah. produk yang sebenar. Uh, yang kedua adalah expired date. Yeah. Expired date adalah sangat penting. Jadi uh, di mana uh, kita tidak mahu ada nanti uh, pengguna kita termakan makanan yang dah lama expired date. Yang ketiga adalah ramuan. Hmm. Ramuan sangat penting tapi ramuan ini yeah. harus ditulis daripada berat, uh, berat dia menurun. Mm. Yeah. Dan uh, lepas itu kita boleh katakan alamat. Yeah. Yeah. alamat. Alamat mereka harus ada dan berat isi padu dan uh, kita tidak mahu, ya uh, kerana kenapa pentingnya pelabelan kerana memang sudah termatuk dalam akta iklan uh, sorry dalam peraturan-peraturan uh, makanan 1985 katakan semua makanan produk makanan harus berdasarkan peraturan-peraturan makanan ini. Baik. Ini soal uh, saya nak sentuh nak tanya doktor dari segi sikap hmm uh, peniaga dan sebagainya hmm. sehingga berlakunya pencemaran hmm. uh, dan sebagainya. Hmm, boleh doktor sentuh tentang itu sikit bagaimana sepatutnya kesewajarnya hmm. sikap, sikap. Uh, pengendali makanan itu ya em um, menjadi selalu cabaran juga uh, doktor di mana uh, setiap pengusaha yang mereka sebenarnya tahu apabila kita bekerja dalam industri makanan di Malaysia otomatik kita akan terikat dengan peraturan-peraturan kebersihan makanan 2009 dan di mana dalam peraturan itu uh, bahagi uh, Peraturan 30 dan 31 katakan bahawa mereka semua yang terlibat harus mengambil kursus latihan pengeliling makanan yang diberikan oleh sekolah latihan pengeliling makanan yang berdekatan. Even hmm. saya sendiri pun adalah uh, seorang trainer yang yeah. certified yang diiktiraf di oleh Kementerian boleh memberi hmm. boleh memberi uh, uh, kursus ini di, kepada mereka dan selain itu mereka harus ambil tofet injection. Namun yang menjadi cabaran sampai sekarang pun, uh, hmm. walaupun sudah dibagi tahu bahawa akan dikena compound ya jika tidak me, uh, jika tidak me, you know, um, menepati semua ini. Namun kita masih melihat ada lagi. Mengapa ha. ini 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 satu yang ya. ironi. mengapa ini berlaku agaknya? Um mungkin kita melihat di sana adalah um sikap sambil lewa, ya, sikap sambil lewa ataupun kadang-kadang uh, mereka mementingkan oh mu ataupun satu sikap sambil lewa ada kedua adalah mereka mungkin lebih kepada profit basis, ya, profit basis. mereka okay. tak sedar risiko yang bakal ada oleh orang yang makan, makan makanan itu. ya itu yang saya katakan tadi ya. adalah kita kita di sini kita melihat ya kita memerlukan kesedaran sebenarnya daripada mereka dalam untuk hal ini kita ada uh, sebenarnya semua enforcement enforcement ini telah dilakukan dan banyak dilakukan oleh uh, jabatan Kesihatan negeri, even saya sendiri pun sangat bekerjasama dengan mereka dan saya melihat ada usaha-usaha-usaha mereka. Namun industri itu sendiri, industri makanan sendiri harus bertanggungjawab jika jika dia punya contohnya. Bagaimana uh, peraturan ini dikenakan? Jika disiasat yeah. dia punya pekerja tidak memiliki uh, yang saya katakan tadi itu, maka uh, pemunya kadar itu boleh dikenakan compound. Namun jika pemunya itu dia sudah nasihatkan dia punya pekerja ni, oh kamu kena ikut kursus ini. Namun dia tidak pergi, maka compound yeah. itu dikenakan ke atas dia. Mm -hmm. Jadi uh, apabila, ini juga banyak dilakukan, ya banyak dilakukan. Yeah. Namun namun uh, kesedaran itu, even uh, saya sendiri latah, yeah. uh, saya, uh, uh, ya. mm. saya ada pelajar yang membuat survey, saya ada pelajar yang membuat survey tentang compliance pelayan ini dan sampai sekarang ya sampai sekarang masih juga ada yang tidak ada uh, kursus latihan penggalim makanan. Jadi itu adalah sesuatu yang kita rasakan cabaran di sini supaya mereka tahu uh, uh, bahawa pentingnya ya untuk bekerja ya. dalam industri makanan uh, dia seperti kita mengambil uh, lesen memandulah. Nah jika kita tidak ada Wajib, lesen memandu ya, harus lulus. Harus lulus uh, tapi berbeza dengan kursus ya. penggalim makanan mereka hanya ambil saja doktor. Ah mereka harus ambil saja dia tak semestinya lulus hmm. ke tidak ya yeah. yeah. Jadi soal-soal uh, kawalan kualiti soal jaminan kualiti hmm. dikatakan kurang mengapa itu berlaku Hmm jaminan kualiti uh, saya boleh katakan um, di sini um, ya boleh saya katakan di sini um, yang main kepada isu adalah kita industri makanan sendiri hmm. Kita di uh, di Kementerian Kesehatan Malaysia sendiri mereka ada standard yang kita namakan sebagai program jaminan keselamatan makanan di mana ini status standard di seluruh Malaysia harus comply ya dan uh, seperti kita tahu dalam industri makanan bagi yang ada produk ya kita pernah dengar uh, persijilan mesti ya. ya mesti makanan industri tenggu, uh, makanan selamat tanggungjawab industri seterusnya GMP ya jika mereka mau ekspor produk ke luar negara sekurang-kurangnya ada GMP atau HACCP baik doktor uh, Alexan kita berhenti rehat untuk sekitar kita perkatakan isu ini lebih lanjut selepas rehat Anda sedang mengikuti 2030. Tamu saya minggu ini ialah Dr. Election Nilian. Doktor, tadi Doktor dah menyebut tentang pentingnya persijilan. Dapat huraikan lagi tentang itu? Ya. Um, Kementerian Kesihatan Malaysia sendiri uh, banyak membantu sebenarnya industri makanan kita dengan memberi pengiktirafan. Pengiktirafan melalui perlesenan dan persijilan. Namun jangan di jangan kita keliru Pers, uh, perlesenan lebih kepada ais ataupun air. Persijilan lebih kepada industri makanan itu sendirilah. Jadi uh, seperti kita pergi tadika ya, ya. tadi. Sebab uh, bila orang tu pergi tadika Uh, lepas itu dia pergi sekolah rendah lepas tu pergi sekolah menengah uh, sama juga dengan industri makanan pertama sekali mereka ambil kursus latihan penglima makanan dan mereka harus kena tarifan injection seperti mereka pergi prasekolah namun uh, apabila mereka sudah uh, matang maka mereka, mereka di ataupun dicadangkan untuk ambil mesti uh, mesti adalah paling asas sekali yang di, yang pengiktirafan yang diberikan kepada micro enterprise SME kita kerana uh, uh, dia juga berkaitan dengan production mereka berapa production mereka yang boleh mereka keluarkan dalam setahun jadi SME uh, kita galakkan mereka mengambil uh, mesti. Namun semua ini persijilan ini doktor adalah voluntary basis. Ya. ya, voluntary basis dan namun di dalam atas makanan katakan semua yang terlibat dalam industri makanan yang mempunyai premis harus ada program jaminan keselamatan makanan. Yang saya katakan tadi adalah mesti, ya. ya. Mesti dan selepas itu mereka pergi ke sekolah menengah lah, Ya, sekolah ya. menengah ini boleh saya katakan GMP ya good manufacturing practice di mana dia lebih mementingkan uh, infrastruktur ya. dan kawalan operasi itu sendiri jadi negara-negara uh, lain ya seperti singapura ataupun negara-negara mungkin uh, seperti china ya japan mereka inginkan uh, produk yang ada persijilan GMP ada ada beberapa kalau produk ada yang perlu GMP kalau ada persijilan itu apa implikasinya apa apa maknanya uh, maksudnya mereka jaminan keselamatan terhadap produk yang mereka keluarkan itu terjamin dan dapat diekspor? Ke ya, negara luar dan dapat diekspor ke negara luar dan uh, negara luar yakin hmm. dengan produk itu berkat uh, dia punya assurance, ya dia punya ya. kepastian dan jaminan bahawa produk itu bersih dan ya. selamat dan berkualiti uh, dimakan oleh negara-negara luar. Ya, ya. Uh, namun itu lebih kepada lebih uh, Asia banyak menggunakan GMP. Ya, uh, hmm. namun contohnya kalau Europe, ah uh, Europe agak kritikal ya. mereka memerlukan persijilan yang tinggi yang kita namakan sebagai HSEB. Hmm. Ya, HSEB adalah uh, yang kita lihat kepada proses flow. Uh, daripada penerimaan bahan mentah itu proses memasak pengedaran hmm. sampailah dia marketing sendiri ya sampai uh, sampai ke pengguna kalau di tahap kita di Sarawak ini di Malaysia ni setakat mana dari segi kriteria itu kriteria itu uh, saya boleh katakan di Sarawak dulu ya, ya. di Sarawak uh, even saya sendiri membantu usahawan kita di bawah Agrofood ya, ya. Agrofood uh, Department of Agriculture Sarawak ya. dan uh, kami bersama-sama menghala kepada JMP. Ya, JMP uh, lebih kepada perusahaan-perusahaan um, seperti uh, uh, industri-industri kerepek semua. Jadi uh, banyak yang melakukan uh, kita fokuskan kepada JMP. Karena ya. kita tahu salah satu target kita di Sarawak adalah by, by 2030 ya. kita kita seboleh-boleh menjadi salah satu food exporter. Ya, uh, uh, Sarawak uh, satu hari nanti. Dan uh, namun begitu uh, itu lebih kepada uh, industri industri SME namun kalau yang besar ya uh, doktor uh, ada juga yang ada HCCP namun sedikit ya kenapa menjadi cabaran ya kepada ya, ya. persijilan ini ya uh, uh, susah ya susah untuk mereka uh, untuk mereka Adakah jalani ada kriteria yang begitu tinggi atau sukar dicapai yang pertama sekali uh, kapasiti kita katakan hmm. ya contohnya kalau mesti ya mestikan hanya untuk yang uh, untuk yang SME tahu kan yang SME ini kebanyakannya ada bengkel tepi rumah yeah. ya kadang-kadang uh, home based cook sendiri jadi salah satu keperluan di dalam mesti korang sekurang-kurangnya mereka ada bengkel apabila mereka ada bengkel jadi uh, kita nampak ya hmm. uh, entrepreneur entrepreneur kita yang terlibat dalam industri produk-produk makanan ni kebanyakannya kebanyakannya dah berumur ya berumur ni kerana dalam persijilan ini dia bukan saja menentukan compliance-compliance yang mereka harus ikut dari segi kebersihan dan keselamatan tetapi kita ada manual Ah manual yang mereka yang mengandungi prosedur manual yeah. yang mengandungi rekod yang mereka isi hari-hari yeah. jadi ini salah satu menjadi cebaran ya kepada saya kepada apabila saya bersama mereka yeah. menjadi cebaran kepada untuk menjadi kerutin untuk mm. mengisi, mengisi setiap itu. mengisi itu jadi kerutin lah, detail, detail ya, ya. sekali detail itu karena kita pula ada rekod mm. sebenarnya jadi uh, jadi itu cebaran yang saya lihat di sana namun kepada yang industri besar mm. industri besar tidak juga sangat menjadi cebaran kepada mereka karena mereka ada uh, staff yang kita buat katakan sebagai quality assurance ataupun mm. QA ataupun QC yang memang khas untuk menjaga dokumentasi ini adakah ini yang um. perlu kita maksud pakar-pakar dalam yang ini uh, jaminan hmm. kualiti, kawalan kualiti perlu diperbanyakkan di Sarawak ini Sebagai ya ke ke arah itu ya saya sangat bersetuju uh, dengan uh, soalan ini kerana uh, kita mm. melihat ya even saya sendiri melihat wah oh, memang keperluan kita di Sarawak ini adalah uh, dalam industri makanan quality assurance ataupun quality quality mm. uh, control yang kita mm. perlukan ya uh, even di Unimas sendiri kami uh, di mm. even saya sendiri biotech program kami juga mengeluarkan graduan-graduan mm. ya graduan-graduan yang uh, ada science basis yeah. ya sekurang-kurangnya jadi uh, satu hari nanti jika ini makin berkembang apabila kesedaran mereka tentang persijilan dan oleh Senan, itu ya. penting daripada KKM. Ini secara tidak langsung membuka uh, membuka peluang pekerjaan kepada graduan-graduan geruduan kita ya. yang ada di Sarawak ini. Dan, dan ini. lagi pun hmm. kalau kita nak produk dari Sarawak dan Malaysia ini diterima di luar hmm. negara dalam usaha kita untuk memastikan kita dapat memacu ke hadapan menuju 2030, hmm. tentu ini amat diperlukan. Ya, ini adalah salah satu, satu uh, visi kita ya, terutamanya industri makanan di Sarawak. Memang banyak ya uh, di industri makanan di Sarawak ini bahan uh, agensi pembimbing-pembimbing hmm. yang banyak membantu seperti uh, boleh saya katakan agro makanan, kita ada Mardi, kita ada SIRIM sendiri, kita ada uh, even AWGKNES sendiri sangat ya, ya. bekerja keras membantu untuk memberi bukan sahaja memberi kesedaran dalam ya. membimbing ya langkah-langkah selangkah kepada mereka. Ini saya melihat wow oh, mereka punya kesebaran yang sangat tinggi dengan kerana melihat visi ya, VC ya. Sarawak itu ini, 2020 ini Bukan taruh yang yang nak meredek, tapi bagaimana sambutan ya. usahawan usahawan kita setakat ini? Usahawan kita yang saya katakan tadi itu memang mereka mau, ya, hmm. memang mereka mau. Namun yang saya katakan saya capacity, ya, capacity mereka belum lagi sampai ke arah sana dan juga pengetahuan mereka. Ah, pengetahuan mereka apa sebenarnya program jaminan keselamatan? Apa yang perlu diisi dalam manual sebenarnya? Jadi kenapa mereka buat benda ini? Ah, jadi kesedaran-kesedaran yang sebegini sehinggakan apabila saya ada sesi bersama mereka doktor, sehingga saya bagi uh, salah satu statistik kepada mereka jika mereka mendapat mesti ini uh, uh, jumlah annually profit. Ya, uh, yang investment ditai. yang kamu akan dapat. Bila kamu dapat GMP, dia akan berlambak. Bila hmm. kamu dapat CCP, semakin berlambaklah lagi. Kerana ini adalah berdasarkan testimoni-testimoni daripada kebanyakan S, uh, SME ataupun entrepreneur yang ada di Semenanjung. Jadi, hmm. uh, kita melihat ini sangat berkesan di sana dan tidak mustahil juga orang-orang uh, kita boleh, ya boleh kurang-kurangnya hmm. mesti yang mereka ada sijil mesti. Ada produk yang ada potensi untuk untuk dipasarkan betul-betul secara meluas di luar negara dari Sarawak. Uh, kita melihat di Sarawak ini uh, kita kaya ya kita yeah. kaya dengan uh, produk, apatah lagi dengan sumber-sumber jika uh, pengalaman saya sendiri bersama mereka apabila saya melihat ya doktor uh, belas saya bersama dengan uh, kita punya usahawan ini, uh, dabai contohnya dabai, oh, ya? dabai sangat sinonim dengan orang Sarawak yeah. ya namun salah satu yang menjadi cabaran dalam dabai ini adalah dia punya bekalan dabai itu sebab dabai yeah. bermusim yeah. dabai bermusim uh, kalau tak silap saya bulan 12 dan pertengahan tahun baru ada dabai namun dengan adanya peningkatan teknologi yang kita ada sekarang doktor yeah, contohnya pengeluaran lebih lebih banyak lagi. Pengeluaran lebih banyak dan salah satu yang daripada 2010 uh, di mana trending uh, trend dalam industri makanan adalah mereka lakukan adalah sejuk beku. Ya, hmm. di mereka apabila dia dalam keadaan bermusim dan banyak dihasilkan, mereka boleh sejuk beku kan. Hmm. Ah ha, ini kita lihat. Ya ini ya. ini ini menarik. Jadi kita nak berkatakan <laughs> perkara ini melangkah melangkahkan dapat bagaimana ya. untuk pastikan Sarawak sebagai sebuah pemain industri sebuah hmm. negeri yang nak melihat produknya dipasarkan ke luar negara dapat mencapai jaminan kualiti dan mutu mm. yang dikenaki di peringkat antarabangsa. Yeah. Jadi kita rehat untuk seketika dan jumpa lagi selepas ini. Baik, Dr. Alexan. Hmm. Di sebalik usaha kerajaan mm. dan pelbagai pihak untuk meningkatkan pengeluaran makanan, makanan hmm. asas di Sarawak. Kita yeah. masih lagi hmm. mengimport uh, makanan dari luar. Hmm. Mengapa agaknya perkara ini berlaku? Dan apakah langkah-langkah hmm. yang harus diambil untuk memastikan jumlah uh, makanan diimport itu dapat dikurangkan? Hmm jadi um, tidak dinafikan sebenarnya uh, doktor apabila memang kita ada mengimport makanan asas seperti beras contohnya jadi untuk untuk pengetahuan kita semua makanan yang diimport kenapa yang perlu diimport adalah kerana dapat kerana ingin menampung keperluan kita jadi apa yang kita ada tidak cukup untuk uh, seluruh Sarawak menampung seluruh Sarawak mungkin uh, seperti beras tadi itu ya, kita ya. ada beras bario kita ada beras humah yang lain ya. namun itu hanya untuk kita sendiri saja ya. namun untuk satu Sarawak itu uh, mustahil untuk kita uh, jadi si kadar pengeluaran ya. itu masih lagi rendah eh masih lagi rendah jadi uh, kerana ini yang kita risaukan juga jadi uh, import ini uh, apa yang kita risaukan juga adalah doktor adalah faktor geopolitik Ya. Yeah. Ah, jatuh juga apabila salah you know, dari, uh, dari segi keselamatan makanan keselamatan sekerti makanan itu yeah. apabila terjadi eh uh, salah satu kita katakan uh, krisis kan yeah. dengan negara pembekal. Yeah. Uh, jadi ini memberi boleh memberi krisis. Atau bencana maksudnya berlaku yeah, di negara pembekal. Pembekal itu menjadi uh, krisislah kepada bekalan yeah. makanan kita. Namun kita melihat banyak usaha yang dilakukan oleh kerajaan kita terutamanya dalam uh, kalau kita melihat kepada pertanian sendiri. Yeah. Ya, pertanian sendiri uh, di mana uh, kalau padi contohnya, kita melihat ya, kita melihat di mana kerajaan memberi subsidi. subsidi baja daripada padi sendiri maupun subsidi racun serangga yang diberikan untuk membantu para petani ya. kita. Ya. Jadi uh, satu daripada masalah berlakunya perkara ini ialah kena kekangan hmm. atau cabaran yang dihadapi oleh uh, para petani okay. kita. Hmm. Uh, dapat doktor huraikan dari segi ini. Ya. Um, saya sangat memahami isu ini agroteknologi kerana uh, keluarga sendiri i, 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 ibu oh, bapa saya ibu bapa saya pun seorang petani dan saya melihat ada beberapa kesukaran-kesukaran uh, cabaran yang yang dihadapi contohnya yang paling pertama adalah uh, IoT yang kita namakan yeah. internet of thing ya yeah. uh, apatah lagi kalau jauh di pedalaman bagaimanakah mereka dapat memasar produk mereka yeah. jadi uh, memang ada di kampung saya sendiri pun yeah. di uh, Tinjar, tinjar Baram sana memang kita ada connection tapi untuk kepada internet capaian internet yang stabil itu uh, yeah. agak mencabar jadi jadi uh, benar-benar sebegini kita boleh improvisekan lagi di in future eh uh, supaya pemasaran itu boleh direct, direct yeah. daripada mereka bukan sahaja pemasaran kita juga boleh membimbing mereka hmm. dari segi transfer knowledge kepada mereka apatah lagi sekarang ini dengan keadaan yeah. pandemik kan yeah. kita tidak boleh face to face jadi mau tidak mau cabaran dia adalah kita perlu ada komunikasi menggunakan komunikasi yang ada even saya sendiri pun uh, doktor apabila uh, saya pergi training kan training yeah. uh, kepada usahawan-usahawan kita terutamanya uh, di Kapit ya di Song kadang-kadang uh, terputus ya terputus dan saya terpaksa ya memberi personal touch dengan dia jadi kerana IoT thing jadi yang kedua adalah infrastructure juga development yang kita ada kalau kita tahu petani ini tidak ada petani yang di bandar kebanyakan petani di adalah bandar, di luar bandar di pedalaman dan uh, kita sangat menggalakkan ya apabila uh, gradong-gradongan kita jika boleh mereka ambil cabaran ini menjadi seorang petani moden dengan knowledge knowledge yang mereka ada dengan kapasiti yang mereka ada dengan intelligent creativity saya percaya tuan uh, ciciti tidak mustahil Maksudnya, untuk kita capai. Maknanya petanian ini bukan sekadar untuk orang kampung dan sebagainya, tapi hmm. petanian moden ini perlu harus ditrokai oleh golongan hmm. yang ada ilmu hmm. pemahaman teknologi dan sebagainya untuk hmm. mengangkat derajat. Uh, ya, bidang ini ya, bidang ini ya. Itu ya. sangat penting sebenarnya untuk membantu. Jika satu hari nanti uh, kita ingin melihat, ya, anchor farm contohnya, anchor hmm. farm kan kita mau percepatkan proses. Ya. Jadi uh, mau tidak mau akan ada peningkatan teknologi. Jadi untuk kita berharap kepada orang-orang di pedalaman untuk benar-benar klik dengan teknologi secepat yang mungkin itu mungkin agak perlahan. Namun jika dia melibatkan keterlibatan orang-orang muda, ya graduan-graduan lagi lah apabila ini graduan-graduan kita ada pengalaman yang meluas ya secara teori. Namun apabila mereka ada uh, ada peluang ya secara uh, praktikal ini saya percaya itu boleh menjadi sesuatu uh, sesuatu yang besar Baik, untuk Sarawak. Apa yang menghambat ini. mereka ini? menyebabkan mereka tidak berminat hmm. untuk terbabit dalam bidang pertanian moden. Perkataan moden seperti kita tahu lah kita punya mindset graduan kita ya kalau ya. lepas graduat mesti mau kerja di kerajaan, mesti mau kerja di bandar dan mereka tidak melihat ke arah itu dah namun ini dapat kita dapat capai apabila kita dapat kita saya kata membangun ya pertanian kita seperti negara-negara lain Jepun semua ya, ya. jadi apabila mereka melihat seperti ini tidak mustahil mereka akan disuntik semangat mereka untuk uh, untuk bersama-sama dalam pertanian dan uh, selain itu of course yang saya boleh terus terang katakan adalah model insan ya, ya model insan atau bajet yang diberikan subsidi yang diberikan imagine bayangkan kalau kalau kita bertani padi contohnya itu memerlukan 3 bulan. Dalam 3 bulan baru padi itu boleh bertumbuh dan dituai. Dalam 3 bulan ni apa yang boleh dilakukan kepada kepada usahawan kita? Apa yang mereka boleh lakukan untuk menampung? Jadi kita boleh menambahkan ada nilai tambah yang lain kepada mereka, boleh menarik minat mereka selain daripada geran-geran yang ada. Ya, kalau di bawah uh, pertanian sendiri, mereka ada uh, mereka ada geran agropreneur muda. Ya, di mana memberi peluang kepada usahawan-usahawan uh, muda ini untuk berkecimpung di dalam usahawan terutamanya melibatkan agro makanan. Baik, sebagai anak kampung um, sekarang pakar, mm. pensyarah mm. universiti. Yeah. Apa bayangan uh, doktor dari segi masa depan menuju 2030 mm. untuk aspek pengeluaran, pengeluaran produk makanan dan juga dari segi jaminan kualiti, dari segi mm. kawalan kualiti untuk masa mm. depan Sarawak, Sarawak dan negara, negara Malaysia khususnya? Um, saya melihat tidak mustahil. ya, Tidak mustahil kita boleh uh, berdiri sama tinggi mm. dengan negara-negara yang lain, paling dekat Singapura ya uh, jika semua pihak yang memainkan peranan penting bukan saja daripada industri makanan itu sendiri daripada pihak-pihak berwajib sama-sama membantu pihak-pihak pembimbing sama-sama membantu, agensi-agensi kerajaan dan bukan itu saja kita juga membuka peluang kepada agensi swasta uh, untuk menyuntik dana untuk sama-sama uh, uh, terlibat dalam research dan innovation yang ada tidak mustahil satu hari nanti Sarawak ini menjadi salah satu uh, negeri pertanian ya yang mengeluarkan agro makanan yang terbaik mungkin daripada jaminan kualiti saya percaya um, saya sendiri ya saya sendiri pun bertanggungjawab untuk mengeluarkan Menghasilkan pelajar-pelajar, uh, uh, ya. Ya, mengambil inisiatif menghasilkan pelajar-pelajar yang uh, mungkin lebih baik daripada saya di dalam keselamatan makanan dan saya percaya tidak mustahil ya, uh, kita punya makanan ini selari dengan makanan-makanan yang lain yang ada di, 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 di Asia ataupun di dunia ini. Baik, apa harapan hmm. secara khusus kepada pemain industri? Harapan saya kepada mereka adalah uh, sekurang kurangnya mereka harus aware ya mereka harus aware dengan apa compliance compliance pematuhan pematuhan yang mereka ada seperti yang katakan tadi yang paling asas sekali apabila mereka terjun ke dalam industri makanan mm. mereka harus ada kursus latihan pengaliran makanan ataupun thyroid injection apabila masa mereka sampai ke sana mereka harus selalu alert dengan apa yang uh, apa yang le uh, our legal requirement perlukan contohnya yang isu terbaru apabila uh, home based cook ya home home based food kan home based yeah. food kan selalu menjadi isu ada orang pernah keracunan PKP yang pertama ada orang keracunan kerana makan puding buah ah, daripada rumah. Ah, jadi menjadi isu dan uh, apakah persijilan yang sesuai untuk mereka. Nah, namun baru-baru ini Kementerian uh, sangat berinisiatif dan apabila mereka mengeluarkan pengiktirafan khas penyelerayan kepada hompesco. Jadi, uh, jadi semua perkara-perkara ini mereka harus tahu bahawa uh, kita melihat ya saya sendiri melihat dan bekerjasama banyak bekerjasama dengan uh, di perkerasan negeri melihat inisiatif-inisiatif daripada mereka untuk secara menyeluruh ya di dalam industri makanan mereka capai supaya setiap makanan industri buat dia home base tadi baik dia kilang baik dia hawker uh, food mereka comply dengan pematuhan yang diberikan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia. Baik menarik sekali soal jaminan uh, kawalan uh, kawalan uh, kualiti jaminan kualiti amat penting dalam konteks penyediaan makanan kalau kita nak menganjakkan industri makanan dan produk yang kita keluarkan dari negeri ini dan Malaysia khususnya dapat mencapai piawai antarabangsa. Jadi dengan itu sekian saja jumpa lagi minggu depan 2030